Hey you, I saw you from the distance. Hari ni akan Jumaat. Kita ada video urgent nak kena siapkan. Video daripada Jabatan Hutan. So, kita enjoy cuti. Apa-apa kerja pun memang akan ada lah situasi macam ni. Situasi urgent job. Small matter. Okay, baru habis sembahyang Jumaat. Makan dulu. So wait, yeah wait, can you even hold me? Okay, kita dah habis editing. Sekarang ni tengah tunggu rendering saya. Ada dalam kita Puan Sarah daripada Jabatan Hutan dengan Tuan Saleh ada dalam bilik dengan Cik Suhaimi dan Firas. Ni Firas tengah buat apa? Main game. Okay, kita dah habis. Ni kita nak makan. Perlu semua orang. It's true, you're all I want. You're all I want. I lose my own sight. It's out of my mind. I'm more than a dream. Jom makan dulu. Makan Arab punya sedap. Okay, hari ni kita ada edit sikit video kemarin. Ada nak ubah sikit. Lepas habis kita edit video ni, kita akan minta review daripada Tuan Saleh, Timbalan Pengarah kita. Rakam ni. Okay, kita dah siap editing untuk final video peresmian bakau tu. Tuan, komen sikit video tu? Okay. Terbaik. Terbaik. Thank you very much. Asal baju lagi komen kan? Itu je lah. Minat lah benda ni.